Assalamualaikum, selamat datang ke channel Cikgu Syami. Hari ini kita nak buat satu proses pengawetan lah, pengawetan makanan. Dan saya akan gunakan arahan lah, budak bawa barang apa semua. Arahan akan dikeluarkan lah. Saya gunakan video sebagai arahan. Itu saja, jom tengok. Okay, ni barang-barang dia. Okay, jambu, cili, limau, samboy, garam, gula dan yogurt bekas. Kita mula dengan memotong lah. Okay. Buat jambu tu, belah dua. Lepas tu saya akan buat bentuk dadu. Yang ini saya dah belahkan, dah belah-belah. Lepas tu, kali ini saya akan kena keluarkan lah, kena korek dia punya tu. Yang ni dah siap, saya potong dia. Okay. Lepas tu yang ini, yang ni yang ada-ada tu, yang ada isi lagi. Saya korek ke tepi. Okey, dah sudah tu, saya akan potong semua ikut dadu, jadi dadu. Okey, dah siap. Kita akan masukkan ke dalam bekas. Lepas tu okey, masukkan sudu, 5 sudu, 1 2 3 4
5. Okey. Garam. Okey, garam setengah sudu. Garam setengah sudu kan? Okey, potong cili dulu. Okey. Limau. Okey. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Okey, tambah lagi gula 2. Okey. Selain itu, guna askir soda sebagai penambah rasa kalau nak lah. Ha, kalau tak nak tak apa. Ha, dia boleh nambah rasa sikit lah. Oh. Okey, terima kasih. Selamat menonton. Ini saya buat 10. Eh, cikgu, cikgu, cikgu. Cikgu. What is this?